Mohon keredaan Allah, bacaan ayat suci Al-Quran dipimpin oleh Saudari Nadira Syazwani Sapari, pelajar Fakulti Pengajian Quran dan Sunnah serta Johan Teliawah Al-Quran Peringkat Negeri Sabah tahun 2021. Ibtigha'an limardatillah, tilawatun atiratun minal Quranil Karim, tatluha alayna al-ukht Nadira Syazwani Sapari, طالبة بكلية دراسة القرآن والسنة وهائزة على المركز الأول في المسابقة التلاوة القرآن على مستوى ولاية الصبا لعام 2021. Seeking Allah's blessing, recitation of Quranic verses led by Saudari Nadira Syazwani Sapari from the Faculty of Quranic and Sunnah Studies and the Al-Quran Recitation Competition winner, Sabah State Level 2021. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ فأولئك
والذين هم على صلاة فتبارك الله أحسن الخالقين صدق الله العظيم. Untuk makluman hadirin dan hadirat sekalian, paparan skrin bacaan tilawah Quran kali ini turut memaparkan teks Quran versi Braille dan dibaca tanpa suara berbantukan isyarat kod tangan Quran oleh saudari Syaza Atirah binti Sailan alias Sazali, graduan Fakulti Kepimpinan dan Pengurusan USIM melalui Pusat Penyelidikan Ibnu Ummi Maktum yang telah berjaya menghasilkan aplikasi Quran isyarat pertama dunia dan mushaf Quran Braille Standard Malaysia.